Korang tengok chainsaw Husqvarna ni, dia tak berat. Dia punya papan pun kecil je. Saiz dia 18 inci. Assalamualaikum. Korang nak potong pokok, nak cari chainsaw yang heavy duty, kurang gegar. Okey, yang ni brand Husqvarna model 125. Yang ni bila korang buat kerja potong pokok, dia kurang gegar. Sebab ke enjin ni dia ada spring. Jadi bila korang potong, dia kurang gegar. Okey, untuk panjang papan chainsaw ni 18 inci, dia punya cc 40 cc. Okey, buat korang yang berminat dengan chainsaw Husqvarna ni, korang boleh terus walk in dekat HQ One Edge Machinery Sri Petaling. Nak tanya apa, korang komen. Assalamualaikum.